السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Apa khabar semua? Sihat? Alhamdulillah. Patutlah nampak ceria je selalu. Baiklah, hadirin yang dihormati sekalian, sebelum itu saya ingin bertanya kepada hadirin yang mendengar sekalian pada hari ini. Bila difikirkan, adakah di dada kita penuh dengan iman? Adakah di dada kita sentiasa berpegang kepada iman? Saya yakin soalan seperti ini banyak yang tertanya-tanya di dalam minda kita semua. Hadirin sekalian, iman itu merupakan satu tunjang kepada diri kita untuk teruskan istiqamah mendekatkan diri dengan Allah. Serta iman itu juga perlulah mempercayai dengan hati serta kita perlu menyebut dengan lisan. Contohnya, sebutkan kalimah-kalimah Allah apabila kita berada di mana-mana sahaja. Dan kita menyebut Asmaul Husna dan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain itu juga, iman ini kita perlu beramal dengan anggota kita sendiri. Sebagai contoh, melakukan amal ibadah dengan seluruh anggota badan kita. Tambahan juga, iman yang ada di dada kita ini mestilah berjalan seiring setiap masa dan ketika. Ingat, ingat dan ingat. Serta bila kita sentiasa fikirkan iman kita ini masih kurang, masih tidak lagi mencukupi, ayuh kita sama-sama tambahkan lagi iman kita dan baiki iman kita semula untuk dekat dengan Allah. Bagaimana kita hendak tingkatkan iman dalam diri kita? Mari saya kongsikan beberapa tips kepada anda sekalian. Antaranya, sentiasa berasa diri kita ini hamba yang paling lemah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita tahu kita ini seorang hamba, kita perlu laksanakan, kita perlu buat tanggungjawab yang diberikan Allah kepada kita. Contohnya, solat 5 waktu sehari, berpuasa, berzakat, menunaikan haji dan sebagainya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم من رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. Sadaqallahul Azim. Surah An-Nisa ayat 175, maksudnya adapun seseorang yang beriman kepada Allah dan berpegang teguh dengannya agamanya, maka Allah akan masukkan mereka ke dalam rahmat dan kurniaan darinya syurga dan menunjukkan mereka ke jalan-jalan yang lurus yang menuju kepadanya. Hadirin sekalian, kita juga tahu kiamat semakin dekat dengan kita. Tapi ada setengah golongan masyarakat kita masih ambil sambil lewa dan masih tidak sedar lagi akan tiba. Kiamat ini betul-betul akan tiba. Disebabkan apa? Iman yang di dada mereka itu masih kurang cahayanya di dada. Bagaimana hadirin sekalian sekiranya berlaku kiamat nanti bermula dengan kemunculan Dajjal? Tujuan keluarnya Dajjal ialah untuk mengeluarkan iman daripada diri umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dajjal tak ambil kekayaan kita, tuan-tuan. Dajjal tak ambil keluarga kita. Tetapi apa yang direntap oleh Dajjal adalah iman. Bagaimana hadirin sekalian sekiranya iman di dada ini masih lemah dan masih berasa sangsi untuk menempuh halangan yang sangat berat pada ketika itu? Bagaimana tiadanya iman yang kuat, tiada ilmu yang mendalam kita untuk elak dengan perkara tersebut? Fikir-fikirkanlah. Semoga kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala serta moga Allah jaga iman kita dipelihara dengan penuh mufidahnya daripada kita fitnah Dajjal. Wallahu alam. Allahumma ahina bil iman, Allahumma amitna bil iman, Allahumma ashurna bil iman, wa'adanil jannata ma'al iman. Ya Allah, hidupkan kami dengan iman, Ya Allah, matikan kami dalam iman, Ya Allah, bangkitkan kami dengan iman dan masukkan ke syurgamu dengan iman. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.